Dalam hal ini it will be between the the foreign minister and the prime minister okay. then the cabinet will be informed because right. uh, bila isu seperti peperangan berlaku dia dia tak ada dia, dia, dia tak ada masa nak call cabinet meeting yeah. so the fm will make the call with the pm pm will sign off on it yeah okay. so that's normally what what happens lah okay. so yeah. uh, sedikit gambaran mungkin about behind the scenes of what happens during yeah. the conflict yeah. and uh, yeah once again uh, tanya kepada Zamri yeah. tanya kepada Datuk Seri Zamri dan juga pegawai di di kementerian luar Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat uh, kembali uh, bersama dengan saya Khairi Jamaluddin Jadi saya nak ucapkan terima kasih kepada semua please hit the subscribe button dan jangan lupa untuk subscribe dan give us a like saya intro isu ni juga uh, dan uh, saya nak ucapkan uh Terima kasih dan dan tahniah kepada uh, yang berhormat uh, Senator Datuk Seri Raja Dr Zamri Abdul Kadir. Uh, ramai yang mungkin terlepas baca isu ni uh, tetapi ini adalah isu yang berkenaan dengan peperangan yang sedang uh, berlangsung di negara Sudan. Uh, dan uh, alhamdulillah uh, Wisma Putra ataupun kementerian luar negara di bawah Zamri telah pun berjaya untuk membawa pulang ataupun ev ev evacuate Uh, rakyat uh, Malaysia uh, sama ada pegawai kedutaan ataupun rakyat Malaysia yang sedang bekerja uh, ataupun sedang berada di Sudan dan juga warga negara daripada negara lain Singapura juga telah uh, ucapkan terima kasih kepada Malaysia because uh, when it comes to evacuation kita tidak tolak siapa yang datang untuk minta uh, bantuan daripada kita kita akan bantu macam kita evacuate uh, di Ukraine tempoh hari um, diplomat kita uh, Wirawati kita telah pun uh, berjaya Evacuate a Singaporean as well, uh, so we are good to our neighbours like that. Cuma uh, saya nak ceritakan di sini sedikit tentang uh, latar belakang peperangan di Sudan. Sudan ni adalah negara yang sebenarnya uh, mempunyai uh, sumber asli yang yang banyak. Dia mempunyai minyak, dia mempunyai uh, emas. Uh, dan uh, it actually it's a tragic story because Sudan adalah uh, negara Islam uh, tetapi dibelenggu dengan uh, perang saudara uh, untuk uh, banyak tahun lah banyak tahun uh, dan uh, akhirnya uh, Keadaan sekarang ini tercetus apabila uh, Presiden mereka Omar Al Bashir telah pun uh, diguling uh, dan uh, sebuah uh, kerajaan uh, sementara telah pun uh, di, uh, ditubuhkan. Uh, tetapi malangnya, malangnya kerajaan sementara ini yang dikuasai oleh dua dua walat. Uh, seorang adalah uh, Ketua uh, Tentera General Fatah Al Burhan uh, dan timbalannya iaitu Komander kepada Rapid Support Forces iaitu Muhammad Hamdan Dagal dikenali sebagai Hemeti uh, bergaduh essentially dia bergaduh sebab nak nak apa nak uh, control Sudan dan juga nak kontrol ekonomi Sudan tak perlu kita masuk ke dalam uh, geopolitik dia dan sebagainya uh, tetapi konflik ini adalah konflik yang uh, saya rasa uh, tidak dapat diselesaikan dengan mudah banyak usaha uh, gencatan senjata yang telah pun dibuat uh, selama beberapa minggu yang tidak berjaya uh, ceasefire mungkin uh, satu hari dua hari untuk membenarkan uh, warga negara asing keluar dan uh, dia akan uh, apa mula uh, berperang semula uh, dan uh, Konflik ini sebenarnya uh, melibatkan aktor yang lain, melibatkan Rusia, melibatkan Arab Saudi, melibatkan UAE. Uh, kompleks yang uh, ni uh, konflik yang sangat-sangat rumit. Uh, cuma di sini uh, saya saya rasa uh, tak perlu kita bincang uh, detail sangat berkenaan Sudan. Saya nak bincang dengan Syaril, What happens to a foreign minister uh, of a country? Sebab sekarang ni ramai yang tengah tengok uh, rancangan The Diplomat. Uh, dekat Netflix, Netflix. Uh, apa thought process seorang uh, menteri luar negara hmm. bila dia dengar ada konflik di sebuah negara what, what do you think goes to Zamri's mind the moment he hears that war has broken out in Sudan yeah. I think KJ you will be in a better position to answer that but maybe daripada seorang yang tak pernah ada pengalaman dalam kerajaan dalam kabinet dan sebagainya saya membayangkan lah saya membayangkan benda pertama seorang menteri luar Uh, adalah untuk bagaimana saya nak pastikan rakyat saya yang ada dalam zone konflik itu uh, dapat diselamatkan uh, dan saya kena buat keputusan do I evacuate or not uh, adakah saya saya kena yeah. yalah apa kalau saya nak evacuate what is the decision uh, kemudian how do i do it so there's a logistical element to it juga uh, dan saya tak boleh buat keputusan ni dengan dengan mudah kerana untuk membuat keputusan evacuate itu sendiri ada mungkin kesan diplomatiknya Uh, yeah. So what is the What is the threshold uh, I, I'm not saying this Very articulately keje But I imagine That is the first thing I have to do lah How do I decide A yes or no question And then If it's a yes How do I go about To um, Melaksanakan uh, Evacuation itu Adakah Lebih kurang macam tu So yeah, uh, Saya rasa Jawapan yang, yang bagus Layak lah, jadi uh, Menteri luar oh, okay. Satu uh, hari nanti InsyaAllah uh, So saya akan pecahkan uh, pemikiran ataupun respons uh, Menteri Luar dalam keadaan tersebut kepada tiga benda lah tiga benda yang utama. Yang pertama sudah pasti adalah uh, our citizens, yeah? uh, safety of our citizens, maknanya rakyat Malaysia. So kalau saya Menteri Luar dan saya di uh, saya dapat berita daripada pegawai ataupun daripada uh, perisikan bahawa akan berlaku konflik um the first thing yang saya akan buat adalah tanya sama ada kita ada rakyat kita di sana uh, pegawai di perwakilan saya di, di kedutaan kita uh, yang kedua uh, expat kita yang ketiga pelancong yang keempat uh, penuntut pelajar-pelajar ataupun siapa saja yang berada di situ uh, dan uh, saya akan minta supaya badan-badan uh, perisikan kita memberi uh, uh, laporan ya yeah? dan uh, biasanya kita akan dapat laporan uh, daripada uh, MEIO ramai pendengar yang mungkin tak tahu MEIO MEIO adalah CIA kita hmm. uh, Malaysian External Intelligence Organisation uh, kalau kita pergi mana-mana kedutaan besar Malaysia di luar negara uh, kita akan jumpa dengan pegawai-pegawai kedutaan ada seorang pegawai kedutaan yang agak kadang yang datang daripada JPM uh, yes. that's our yeah. that's our spy lah basically ya yeah? uh, I mean it's it's well known so I'm sure. not saying anything uh, out of turn here uh, so So, MIO ataupun uh, bahagian penyelidikan Jabatan Perdana Menteri Malaysia adalah uh, external intelligence organisation uh, Malaysia. So if I was a Foreign Minister I'd ask for MAIO punya assessment immediate assessment hmm. uh, dan mereka uh, biasanya ada on the ground ataupun mereka ada asset on the ground uh, dan pada waktu itu menteri luar akan uh, rujuk kepada uh, PM uh, sama ada kita mampu buat evacuation ataupun tidak dan apakah kesan evacuation tersebut ya yeah? uh, so that's the first thing and I think you know Zamri did that very quickly yeah. uh, I think the the assessment was 100% uh, and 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 uh, spot on Yang kedua adalah um, Uh, satu uh, rakyat kita, ya, yeah? dan evakuasi dan juga kebajikan rakyat kita. Yang kedua adalah uh, diplomatic implication. Maknanya uh, adakah uh, kita akan buat keputusan untuk uh, memberi kenyataan mengecam, mengutuk apa yang sedang berlaku? Uh, apakah geopolitical implication kepada uh, konflik tersebut? Apakah pendirian Malaysia? Perlukah kita buat statement ataupun perlu kita tunggu dan lihat dahulu. Itu pun memerlukan risikan dan juga pandangan daripada Wisma Putra uh, sama ada uh, dan juga daripada rakan-rakan kita mungkin ASEAN ada pandangan berkenaan dengan isu tersebut uh, untuk membuat pendirian. Yang ketiga uh, dan mungkin ini... Uh, tidak juga diketahui uh, umum adalah untuk melihat kepada kesan kepada supply chain. Jadi kita kena panggil MITI? Hmm. Adakah konflik ini yeah. akan memberi kesan kepada supply chain? Jadi kalau konflik, contohnya, lah, is, is yes lah. Ya, yeah, contoh berlaku di Taiwan. Yeah. yeah, that's going to have huge implication oh, on yeah. the supply chain. Yeah. So immediately the foreign minister will suggest to the prime minister call for ataupun dalam jemaah menteri yang akan datang ada special uh, discussion Berkenaan dengan supply chain sebab kita nak kena tahu impact assessment daripada MITI apakah kesan kepada negara kita dari segi rantaian bekalan sebab nation, Malaysia is very globalized tapi dalam hal uh, yang contoh yang KJ berikan dan juga dalam kes Sudan ini is it the cabinet decision does Datuk Seri Zamri have to refer to cabinet or he can make the call So uh, dalam dalam hal ini it will be between the the foreign minister and the prime minister okay. then the cabinet will be informed because uh, bila isu seperti peperangan berlaku dia dia tak dia, dia, dia tak ada masa nak call cabinet meeting yeah. so the fm will make the call with the pm pm will sign off on it yeah okay. so that's normally what what happens lah okay. so yeah. uh, sedikit gambaran mungkin about behind the scenes of what happens during yeah. the conflict yeah. and uh, yeah once again uh, tanya kepada Zamri ya yeah, tanya kepada Datuk Seri Zamri dan juga pegawai di di Kementerian Luar ya yeah. uh, maybe just a last bit from me KJ uh, i think you, kita dah cover soal uh, soal kementerian luar dan fungsi uh, dan peranan dan cabaran yang dihadapi oleh menteri cuma mungkin uh, tak lengkap kalau kita juga di keluar sekejap ini at least acknowledge kita cakap tentang konteks Malaysia kita cakap tentang menjaga kebajikan rakyat uh, tetapi ada uh, begitu ramai uh, jutaan rakyat uh, dan juga warga manusia di Sudan yang tak boleh evacuate ke mana-mana eh uh, dan macam kerja gambarkan tadi ini adalah benda yang cukup tragis negara Islam kedua-dua yang bergaduh ni pun bolot-bolot ni pun adalah yang yang beragama Islam. Uh, saya baca dalam dalam persediaan untuk podcast ni 70% hospital tak berfungsi. Hmm. Uh, hospital tak ada api, tak ada air. Uh, puluhan ribu pelarian dalam masa yang singkat dan singkat setiap hari tambah-tambah lagi penjenayah yang keluar daripada penjara, ada ada jailbreak dan sebagainya. Jadi kita juga mendoakanlah kepada uh, kepada warga di Sudan uh, agar konflik ini dapat uh, somehow. Saya tidak ada kepakaran, kita tak ada kepakaran untuk komen mendalam uh, to be resolved in in one way or another yeah we uh, saya rasa we're praying for you Sudan all the best uh, insyaAllah insyaAllah terima kasih saya nak ucapkan terima kasih kepada semua please hit the subscribe button dan jangan lupa untuk subscribe dan give us a like